Soalan, apa yang membuatkan sebuah smartphone layak untuk dipanggil sebagai gaming smartphone? High refresh rate display? Top of the line processor? RGB? No. Ia hanyalah layak dipanggil sebagai sebuah gaming smartphone kalau dalam nama dia ada ROG. Bam! Ui, handset orang. Aku Syazah dari Mona Lisa dan mari aku rungkaikan semua gaming feature yang ada dekat ROG Phone 6 ini. Snapdragon 8 Plus Gen 1, 12GB RAM. Aku tak peduli semua benda tu sebab sebagai seorang pendukung tegar panji PC Master Race, RGB is all I care. Jadi di bahagian belakang ROG Phone 6 ini ditatahkan dengan dua region RGB yang boleh dikawal melalui pre-install app bernama Armoury Crate. Siapa-siapa yang pernah pakai barang ROG tu memang dia dah biasalah dengan app tu dekat PC. Mari aku walk through setting RGB handset ini and see if it tickles you fancy. Okay guys, so one app to rule them all iaitu Armoury Crate. Jadi kat sini kita ada banyak tab. Kat atas kita mulakan dengan game library. Boleh buat display macam ni ataupun dalam bentuk tiles macam ni. Kemudian untuk setting RGB kita perlu pergi ke tab console. Yang ni untuk setting gaming performance lah. Yang ni tak berapa penting. Yang penting dekat bawah ni. Sistem lighting. Sekarang kalau kita tengok dekat belakang ni kosong, tak ada apa-apa yang nyala. Jadi untuk enable kita just tekan butang ini. Tengok nyala ke tak? Woi, nyala bang. It's beautiful. Anyway, bukan RGB lah kalau tak boleh custom kan. So, sekarang kita pergi dekat advanced settings. Sekarang aku dah enable dua-dua. Untuk go into advanced setting individually, just tap atmosphere lighting. Kita ada music, X mode, screen on, screen off, info lighting, boot up external, bla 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 bla. Basically any situation yang handset ini sedang alami, macam apa, X mode time gaming ke ataupun tiba-tiba masuk call ke, boleh customize setiap satu. Tulisan dare to play ini dia nak displaykan color apa. Unfortunately yang dare to play ni dia punya color hanyalah static, dia boleh maintain satu color sahaja. Contohlah kalau di tengah main music kita nak setting dia nak tunjuk color apa? Color hijau lah, hijau kan. So kita tengok belakang hijau ke tak? Oh, hijau. Okay, sekarang kita tukar dia ke merah. Tengok merah ke tak? Wih, merah. Okay, kita kurangkan brightness to the minimum. Minimum tutup lah. Next, RGB region iaitu RGB logo. Sama juga setting dengan Dare to Play logo tadi, cuma yang ni dia boleh change dia punya lighting effect sekali. Current atmosphere sekarang adalah screen on, jadi kita pergi dekat screen on dan tap. Inilah setting yang disajikan. Kita pergi dekat lighting effect dahulu. Ada static, breathing, strobing, color cycle, comet, flash and dash, mix lights dan juga rainbow. Setting favorite aku adalah rainbow. Basically kita boleh set 6 individual color and then dia akan cycle through color 6 color yang kita pilih tadi. Kita boleh setting juga brightness, kemudian rate, sama ada kita nak dia punya color transition tu slow macam ni ataupun kita nak color transition dia laju-laju macam ini. Oh, by the way dia akan letak satu simulation kat sini, so tak payahlah setiap kali setting tukar nak tengok belakang kan. Boleh tengok je dalam circle ni. Beautiful. Macam dah mengidam tom yum belum? Kemudian gaming feature yang seterusnya adalah air trigger. Nope, handset ni tak ada kipas yang akan keluar untuk sejukkan kepala korang yang tengah kena pon dengan budak sekolah dalam PUBG. Oddly specific, but okay. Wait a minute, adalah kipas, but this is for later. Air trigger adalah dua butang maya yang duduk di sisi kanan handset ini. Bila pegang jadi portrait mode, memang duduk kat sini lah. Kedua butang ini dicipta khas untuk menyelesaikan masalah utama semua gamers dalam dunia ini, iaitu tak cukup jari. Siap sampaikan ada yang develop claw teknik. Nampak ni? Dah macam mulut predator dah aku tengok. Anyway, air trigger ini adalah butang jenis ultrasonic. Actually bukan butang lah sebenarnya. Dia ada ultrasonic sensor di bawah frame ini. Jadi tiada physical button yang terjulur keluar, masuk air, tersangkut dekat poket dan akhirnya rosak. Nope, Asus cakap we don't do that here. Dan sebenarnya kedua-dua butang ini dia tahu exact location kat mana kita letak jari ini and then berapa kekuatan
kekuatan kita tekan butang ini. Jadi actually ada beberapa extra function yang didatangkan dengan air trigger ini yang aku akan tunjuk sebentar lagi. Kenapa sebentar lagi? Sebab sekarang aku nak buat fancy transition. Kembali lagi kita ke sini. So dia ada button air trigger dekat atas shoulder kiri dan shoulder button atas ini. Tapi sebelum kita pergi dekat gaming feature, aku nak tunjuk je generic feature lah. First adalah untuk launch Armoury Crate ni. Basically boleh launch dari mana-mana page dengan mudah, iaitu dengan apply pressure dekat dua-dua butang ini serentak sampailah Armoury Crate itu keluar. Easy peasy. Kemudian satu lagi feature non-gaming untuk air trigger ini adalah untuk Google Assistant. Basically kita squeeze lower half handset ini dan Google Assistant akan jawab. Kembali ke gaming feature, kita launch balik Armoury Crate and then kita play satu game. Genshin lah, senang. Untuk setting air trigger ini senang saja. Kita launch Game Genie melalui satu swipe di sebelah kanan atau kiri, masuk ke dalam macam ini. Okey, sekarang Game Genie dah keluar. Kita pergi ke air triggers dan kita ada ultrasonic buttons di bahagian atas. Kita ada left dan kita ada right. Setiap button juga boleh di customize, sama ada kita nak buat dia jadi sebagai single tap button ataupun dual partition buttons ataupun swipe button. Dan banyaknya dia punya setting ni. Basically macam aku cerita tadi lah, kat bawah logo ROG kecil ni, kat shoulder ni dia ada ultrasonic sensor, dan ultrasonic sensor itu boleh locate kat mana kita tekan and then pressure kita tekan button ini. Jadi kalau kita tukar menjadi dual partition button, dia akan menjadi dua button kiri dan kanan. Nampak? Kiri, kanan, kiri, kanan. And lastly kita ada slide. Yang slide ni dia lagi precise lah. Dia boleh detect precise location jari aku duduk dekat button ultrasonic ni. And then samalah bahagian kanan pun same thing apply. Jadi apa nak buat dengan semua pilihan button ni? Contoh aku nak physically panggil dia punya burung Oz ni, bila aku tap air trigger belah kiri, bila aku tekan left trigger, dia akan panggil Oz. So that's all untuk air trigger. Lagi-lagi banyak aku nak demo semua, matilah nak, video ni jadi sejam je lagi. Next feature adalah Aeroactive Cooler. Aeroactive Cooler 6. Okay, actually dia accessory sebenarnya, tapi dia punya integration tu very seamless, dan aku rasa kalau siapa yang pakai handset ROG 6 ni wajib beli benda lah ni. Jadi senang-senang aku panggil feature lah Cooler ini menggunakan sistem TEC, iaitu Thermoelectric Cooling. Kalau korang nak tahu lebih lanjut mengenai sistem ini, boleh google Peltier Effect. Secara asasnya cooler ini adalah sebuah heat pump yang akan transfer haba dari belakang handset ini dan sebar ia kepada persekitaran. Dan cara pasang cooler ini mudah saja. Tekan je butang dekat atas ni untuk release clamp dia. That is satisfying. Kemudian cucuk Type-C ini di bahagian bawah smartphone. Hati-hati bila cucuk ni sebab takut cala handset ni. Mahal bos. Kemudian bila aku kacik clamp ni, dia akan automatically ini bukan ROG, ini OMG. By the way, kalau handset ini in standby mode, dia tak akan run kipas Tapi the moment kita unlock handset ini, dia akan run kipas tersebut. See? Seamless integration. Aku dah cakap lah. Tapi it doesn't stop there. Cooler ini juga mempunyai 2 RGB region dan juga 4 auxiliary button yang boleh di-customize sehabis boleh dalam app Armoury Crate. Aduh, kena buat transition lagi. Okay, sekarang kita dah attach cooler ni, tapi kita belum tekan lagi dia punya clamp. Jadi mari kita tekan clamp dan enable cooler ini. Bila dia run, dia akan tunjuklah Aeroactive Cooler connected. Dia akan tunjuk cooler temperature dan system temperature. Kemudian untuk change setting performance cooler ini, kita perlu launch Armoury Crate app melalui launch Game Genie. Nampak ni ada simbol 3 segi. So tekan 3 segi kat situ, dia akan launch. Dan kita pergi dekat console, kita swipe dekat Aeroactive Cooler dan tekan More Settings. Untuk cooling mode, dia ada 4 setting, mula dengan Smart, Cool dan Frosty. Dia akan buat kipas laju ke slow ke berdasarkan setting inilah. And then ada satu setting dia lock. Setting Frozen ini the higher setting, kena cucuk charging cable kat sini, tetapi untuk 65 watt minimum charging sahaja. Lower than that, dia tak akan boleh activate. Kemudian lighting controls aka RGB goodings. Dekat Aeroactive Cooler ni ada
dual region RGB juga. Kita tekan light controls, and basically dia punya setting tu sama lah macam setting RGB logo dekat belakang handset ini tadi. Current atmosphere, screen on, comet. Tak nak comet, kita tukar jadi rainbow. Kita tengok belakang, baru betul RGB. And then ada additional setting, disable fan when microphone is active. Disebabkan dia ada kipas kat belakang ini, dia akan menghasilkan bunyi lah. Lagi-lagi bila dia run at full power dekat frozen mode tadi, dia cucuk 65 watt charging dekat bawah ini. So bila main game kompetitif yang kena chatting, tak nak pakai earphone, bila tekan button untuk speak tu, push to talk, dia akan disable fan ni momentarily untuk bercakap. Dan bila lepas push to talk tu, dia akan run balik kipas ini. How convenient is that? So sekarang dekat cooler ni kita ada 4 physical button, 2 shoulder kat atas ini, dan 2 additional palm trigger, dan kesemuanya boleh di custom. Cara custom ni senang saja, kita swipe dari atas untuk launch game Genie. Habis keluar balik, kita launch balik, kita pergi dekat air trigger, and then kita tekan cooler button. So kita ada left 1, left 2 untuk bahagian atas, and then right 1, right 2 untuk button bahagian bawah. And kemudian setting dia tak se-advanced ultrasonic button lah, just simple tap. In total ada 8 button yang boleh setting dan customize dekat ROG Phone 6 ini. It's amazing. Yang tinggal tak ada kerja ni, tinggal jari kelingking gue. Kemudian tambah pula dengan motion control. Tilt right, tilt right, tilt left, tilt forward, tilt back, shake the phone, move forward horizontally. Jadi ultimately ada, boleh dikatakan endless customization lah untuk semua button-button yang available kat sini. Tak boleh nak complain dah, tak cukup jari. So that's all untuk air cooler punya button customization. Next gaming feature untuk ROG Phone 6 ini adalah actually a collection of small gaming feature yang bila dia digabungkan membuatkan handset ini rasa macam wow, handset ini memang dibuat untuk gamers. Aku mulakan dengan yang paling simple lah. Nampak dia punya cooler ni, keluarkan kaki. Okay, next adalah dual front firing stereo speaker. Speaker dia ni actually tak adalah segempak. Adalah certain gaming smartphone lain yang siap boleh award lagi. Dia punya speaker ni memang sedap. Tapi untuk ROG Phone 6 ni memang dah cukup sedap. Aku main Genshin Impact. Siapa yang biasa main Genshin Impact pakai earphone tu memang syahdu babe. Dia punya background music, dia punya soundtrack tu memang Dan bila main Genshin Impact pakai handset ni tak cucuk earphone sekalipun, memang rasa immersive lah duduk dalam game sebab dia punya stereo separation dan juga sound quality yang datang daripada front facing speaker ni memang mantap. Okay, next small gaming feature adalah bypass charging. Hardcore gamers akan tahu betapa panasnya handset bila main game time charge. Dan bateri juga boleh cepat jadi kong. Lagi-lagi kalau main game yang graphic intensif macam Genshin Impact lah. It's like having the sun in your hand. Jadi option bypass charging dekat ROG Phone 6 ini basically dia disconnect bateri, kemudian dia akan kuasakan handset ini directly dari charging cable. Tangan sejuk, wallet happy, everybody wins. So that's all the gaming feature yang aku larat nak kongsikan dekat sini lah. Basically semua feature yang aku cerita tadi memang direka khas untuk gaming secara ekstensif dan juga intensif. Selalunya golongan gamers ni letak RGB sehelai dua, happy lah. Tapi Asus went to great length untuk memastikan ROG Phone 6 ini a true embodiment of a gaming smartphone. Okay guys, itu sahaja daripada aku untuk ROG Phone 6 ini. By the way, ini bukan review sebenarnya, just nak elaborate dia punya gaming feature. Kalau korang nak tengok review tentang ROG Phone 6 ini, boleh search dalam channel Mona Lisa inilah. Bacalah dah review handset ini secara ekstensif. Macam biasa, like, comment dan subscribe, and I'll see you in the next one.